Digestion and absorption of nutrient. Digestion ni adalah breakdown of food into nutrient for preparation untuk absorption melalui gastrointestinal tract. Gastrointestinal tract ni adalah muscular tube yang fleksibel from mouth to anus. Dia proses ni melalui mulut, pharynx, esophagus, perut dan small intestine, large intestine and ke anus. Okay, yang first dekat mouth ada ingestion, digestion, secretion and transport. Untuk pharynx pula ada transport. Dekat esophagus pun transport juga. Dekat perut ada semua proses kecuali ingestion and elimination. Dekat small intestine pula juga ada transport. Okay, dekat mouth ni dia ingestion bila dia food ni voluntary placed into oral cavity, then digestion bila kita kunyah dia, secretion bila enzyme tu sendiri akan break down the starch, dan transport pula dia akan when we swallow to the pharynx. Dan dekat pharynx pula the food will compacted by the tongue to go to the esophagus. Dekat situ kita ada dua phase, which is buccal phase and pharyngeal esophageal phase. Buccal phase ni kita sedap, yang pharyngeal esophageal phase ni kita tak sedap dia berlaku dekat pharynx to esophagus tu. Okay, pharynx ni adalah short tube yang dikongsi oleh sistem pernafasan dan juga sistem pencernaan. Epiglottis ni lah yang akan tutup untuk mengelakkan udara pass by untuk avoid choking. Dekat esophagus ni pula dia transport untuk makanan tadi dari pharynx ke perut. Okay. Dekat perut pula ada digestion, secretion, absorption and transport. Digestion ni dia bila the juice is mixed with that bolus untuk membentuk semi-liquid mass ataupun najis. Saya akan menerangkan about the colon. Colon ada dua jenis, iaitu ascending and descending colon. Ascending colon dia rising up toward the liver. Descending colon pula downward becomes the sigmoid colon. Okay, kalau yang ascending colon dia boleh jadi transverse colon, di mana dia cross the body toward the spleen. Transverse ni dekat tengah. Dia ni adalah the middle part of the large intestine, di mana dia akan across abdomen daripada kanan kepada ke kiri. Sebab tu dinamakan transverse colon. Patutnya dia menaik tapi dia terbalik. Seterusnya descending akan menurun ke sigmoid colon, di mana untuk extends to the rectum. Sepanjang jalan tu colon akan bergabung, dia akan bercampur dengan kandungan dalam intestinal. Dia akan absorb water and salts and form stools. Seterusnya the secretions of digestion ada four, di mana di mouth, stomach, pancreas and liver. For the first, salivary glands akan merimbiskan saliva to the water, salt, mucus and enzyme. Kenapa ada benda ni? Sebab untuk melembutkan makanan dan mudah untuk dicerna. Yang kedua pula, gastric glands akan merimbiskan gastric juice to the water, enzyme and HCl, di mana benda ni ada dalam perut. Goblet cell yang ada kat dalam perut akan merimbiskan mucus. Dia ni akan protect dinding perut daripada high acidity levels. Seterusnya pancreas pula akan merimbiskan pancreatic juice, di mana pancreatic juice tu ada mengandungi intestinal enzyme, iaitu carbohydrates, lipids, proteins and bicarbonate. Seterusnya liver pula akan merimbiskan bile, di mana bile tu ada di dalam gallbladder. Seterusnya akan dilepaskan ke dalam small intestine dan akan bertindak sebagai emulsifier for fat. Seterusnya muscular action of digestion. Dalam small intestine ada dua muscle yang terlibat dalam peristalsis dengan segmentation, iaitu circular muscles inside and longitudinal muscle outside. For the first peristalsis, bermula for the first, the inner circular muscle dia akan contract, so the tube of intestinal akan jadi tight. So daripada jadi tegang, tube tu akan menolakkan makanan tu ke dalam intestine. Seterusnya bila circular dah relax, longitudinal pula akan contract, so tube tu akan jadi longgar. Circular dengan longitudinal akan bergilih kepada tighten dengan relax, so makanan tu akan ke constriction.
Seterusnya, kat stomach berlaku 3 action, iaitu circular, longitudinal and diagonal muscles. Di mana kat sphincter contraction, open and close pathway. Masa makanan lalu, bila muscle contract, dia akan menghalang jalan masuk dan akan menolak bolus tu turun ke bawah. Tapi bila muscle relax, akan membenarkan bolus tu jalan masuk akan terbuka dan membenarkan bolus untuk masuk. Seterusnya, yang kedua, segmentation. Bila circular muscles akan contract, dia akan membentuk segmen dalam intestine tu. Lepas tu set of circular muscles dia akan relax dan ada yang contract. Jadi slime tu akan terpecah-pecah dan dia akan bergabung dengan digestive juice. Benda ni akan berlaku 12 hingga 16 kali per minit dan dia akan bersambung untuk bercampur dengan slime and bring the nutrients and contact with the intestinal lining for absorption. Sebelum tu, slime tu adalah pulpy acidic fluid. Dia ni dia pass daripada stomach kepada small intestine. Slime ni mengandungi gastric juice dan sebahagian daripada digestive food. Okay. Pasal absorption. Tenaga hasil daripada nutrients akan digunakan untuk absorption. Absorption ni akan berlaku dekat small intestine. Juga dia akan berlaku dekat large intestine jika bahan tu tak diabsorbkan dekat small intestine. Okay, bentuk small intestine ni dia ada bentuk yang memudahkan berlakunya absorption. Seperti dia berbentuk yang bili tu dia akan berbentuk finger-like dan dia akan wave like pattern untuk trap the nutrients. Okay. Nutrients ni akan diabsorbkan melalui 3 cara, iaitu simple diffusion, facilitated diffusion and transport. Okay, untuk simple diffusion ni dia ni membenarkan air dan semua lipid melaluinya dari high concentration to low concentration without energy, without ATP. Dan facilitated diffusion pula untuk laluan water soluble vitamin. Dia pun dari high concentration to low concentration melalui protein channel and carrier channel. Next, untuk active transport, dia akan laluan untuk ions, glucose dan amino acid. Dia against the concentration means dia akan dari low concentration to high concentration dan dia ni memerlukan ATP. The digestion of sandwich. First, dia akan masuk ikut mouth. So sini karbohidrat, dia salivary enzyme akan bantu breakdownkan starch yang ada pada roti dan peanut butter. Untuk fiber, selepas hancurkan sesame seed, nutrien akan dieksposkan dari seed tu dan dia akan mengalami digestive system yang seterusnya. Okay, bahagian yang kedua adalah stomach. Di stomach, okay, yang masa ni karbohidrat berlakunya pencernaan sehinggalah mash sandwich tu dia akan campur dengan gastric juice. Then dia akan nanti lepas dia campur dengan gastric juice, dia akan inaktifkan salivary enzyme dan karbohidrat digestion cheese akan berhenti. Lepas tu kalau protein yang ada pada roti, seed dan peanut butter akan mula angkai bila dia bercampur dengan gastric acid dan membuatkan gastric protease enzyme mula untuk digestkan protein tersebut. Lepas tu, di saluran yang ketiga iaitu small intestine. Small intestine ni berlakunya absorption. Okay, untuk karbohidrat iaitu sugar dan starch. Sugar ni akan memerlukan solitary digestion sebab dia nak lalu dekat intestinal cell, so dia kena hancurkan sikit untuk masuk ke intestinal cell secara terus.
Untuk starch, dia akan berlaku bila pankreas hantar pancreatic enzyme ke small intestine melalui pancreatic duct. Enzyme pada surface small intestine akan complete the process dengan dia akan pecahkan starch kepada small molecule untuk membolehkan diserap kepada intestinal cell dan into portal vein. Untuk fat yang ada pada peanut butter dan seed, dia akan emulsify with watery digestive fluid by bile. Then pancreatic and intestinal lipids can begin to break down the fat kepada small molecule juga untuk dimudahkan absorb melalui cell of small intestine wall and into lymph. Untuk large intestine, kat sini biasanya fiber yang akan diabsorbkan. Some fiber yang dapat daripada seed, bread, peanut butter and banana akan partly digest by bacteria. Akan didigestkan oleh bakteria. Dan fluid and some mineral akan juga diserap. Most fiber dia akan pass through je kat large intestine dan akan membentuk najis. Juga some fat, kolesterol, mineral akan bergabung dengan fiber untuk also excrete. Okay, slide yang seterusnya adalah the health and regulation of GI tract. GI tract tu adalah gastrointestinal tract, iaitu tract yang bermula daripada mulut sampailah kita punya anus. Kita tahu dalam badan kita prinsipal of homeostasis tu sangat penting untuk keep our hormonal and nervous control system tu dalam keadaan yang normal. Pertama ada gastrointestinal hormone. Hormon ni dia berfungsi sebagai messenger yang those involved in GI tract yang juga dikenali sebagai enterogastrons. Contoh hormon pertama adalah gastrin yang secreted by the stomach, secreting by duodenum, and cholecystokinin daripada yang targets the gallbladder. And then GI tract yang sihat ada banyak jenis non-disease bakteria yang dikenali sebagai flora ataupun microflora. Probiotics adalah bakteria yang kita jumpa dalam GI tract yang bagus untuk kesihatan. Contoh probiotics adalah yang kita jumpa dalam yogurt. Prebiotics pula adalah makanan yang dimakan oleh probiotics ni. Slide yang seterusnya pula adalah pasal digestive problem. Masalah digestive yang pertama adalah choking ataupun tercekik. Makanan tu kita tercekik sebab makanan ni dia tersumbat dekat kita punya saluran trakea, iaitu saluran pernafasan kita. Bila kita tercekik, ia boleh cuts of breathing, and kita pula larynx tak boleh buat suara, maknanya kita tak boleh nak bercakap. Cara untuk tangani choking adalah dengan proses Heimlich maneuver. Vomiting ni bila makanan yang kita makan tu, the contents of the stomach are propelled up through the esophagus to the mouth and expel. Maknanya kita keluarkan balik makanan yang kita dah makan tu. Ianya adalah one of body's adaptive mechanism untuk rid itself of something irritating. Mungkin bila kita nampak sesuatu yang menggelikan, kita rasa mual dan kita rasa nak muntah kan. And then vomiting ni ada risk of dehydration. Dia boleh jadi berbahaya dalam case of bulimia nervosa, maknanya kita sendiri yang paksa diri kita untuk muntah. Masalah digestive problem yang ketiga adalah diarrhea, iaitu ceret berit. Ianya boleh disebabkan oleh side effect of medication yang kita makan, ataupun makanan yang kita makan tu mungkin dah tercemar, and then mungkin disebabkan oleh penyakit ataupun jangkitan. Ada juga masalah ceret berit ni disebabkan tahap kebersihan suatu tempat tu. Mungkin due to bacterial or viral contaminated food or water, lack of immunization against infectious disease, and vitamin A, zinc and other nutrient deficiencies. Ceret berit yang teruk ni
boleh memberikan kesan yang agak berbahaya pada diri kita. Contohnya boleh lead to dehydration, heart and kidney malfunction and death, malfunction. Kemudian ianya boleh ditangani dengan adakan food and water sanitation programs, immunizations and adequate diets. Strategis untuk dahlia adalah kita kena rest. Bila kita ada secik bilik, kita kena rehat. Kita perlukan oral rehydration fluids dan jumpa doktor kalau masalah syaraf bilik kita ni terlalu bahaya. Okey. Okay, saya akan terangkan secara ringkas tentang beberapa digestive problem. Yang first, constipation. Constipation ni high rise in frequent stools yang boleh menyebabkan buasir. Cara nak atasinya, increase the fluid intake, exercise regularly, respond quickly masa kita rasa nak membuang. The second, belching and gas. Belching and gas ni result daripada kita punya gangguan dekat gastrointestinal tract. Itu berlaku bila kita makan atau minum terlalu cepat, sebabnya berlaku kekejangan pada diaphragm. Lepas tu cara nak atasi, makan slowly, relax time makan. Yang ketiga, heartburn and acid indigestion. Heartburn ni sebab gastroesophageal reflux, bila berlakunya the backward flow of stomach content into the esophagus. Yang kedua, disebabkan excessive production of stomach acid. Yang tiga, berlaku sebabkan stress, anxiety dengan penggunaan yang selalu aspirin, ibuprofen. Yang keempat, disebabkan pengambilan fatty acid, kopi, alkohol dan makanan yang berlemak. So cara nak atasi, kita kena makan sambil duduk, lose weight if overweight, and selalu makan pengambilan high fiber. Okay, next ulcer. Ulcer ni dia berlaku disebabkan oleh protective barrier lining stomach dengan duodenum rosak, disebabkan oleh hakisan oleh digestive enzyme dengan stomach acid. Cara nak atasi dia, no smoking, kena minimize penggunaan aspirin dengan ibuprofen, and then ambil prescribed medicine. Okay, seterusnya irritable bowel syndrome, IBS, which is a persistent disorder of the colon. Contoh feature common tu diarrhea dan constipation. Kalau mild IBS, kita boleh rawat dengan low fat and high fiber diet. Kalau yang serious IBS, kita kena kurangkan the stress. Okay, lactose maldigestion disebabkan oleh genetically determined low production of enzyme. Biasanya diorang tak ada enzim yang boleh digest lactose ni. Yang dia macam sama je dengan lactose intolerance. Lepas tu biasanya simptom lactose maldigestion ni, kita ada masalah diarrhea yang disebabkan oleh pengumpulan cecair.